aja. Syarul siapa ni dek? Masak kan? Dekat Sheila. Dian Azir request kat Sheila sebab aku proof dia. Kita proof tu nak kalau tengok. Aku selalu tengok dia. Ini tak tengok back nak keluar ni lah. Mampui. Mampui. Nanti lagi sakit nak tengok. Putih titik ni, hampa jangan takut. Dia lagu ni. Yang ni tak ada gam, keliling ni ada gam. Kalau tengah ada gam, sekali cabut dengan putih-putih lah cabut. Itu. Ada juga kat Watson. Ambil kat Watson lah ni. Ada? Tak ada. Oh, boleh. Nak kompon.
Kilang apa? Ini kilang apa? Tali tu biar ha. Tali tu ke? Main tali tu ke?